بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق قيل يوسعه على الدين كله وكفى بالله Bersyukur kita setiap masa kepada Allah SWT Dengan izinnya sekali lagi kita di pagi yang sangat mulia ini Kita bertemu dalam perbincangan Bahasa Arab Al-Quran yang mudah Siri yang ke-9 Jadi jangan lupa tuan-tuan, puan-puan yang sangat dihormati sekalian Tekankan share agar semua ahli-ahli keluarga kita, sanak saudara kita ya. semuanya jiran tetangga, semua masyarakat keseluruhannya yang kita sentiasa mempunyai perhubungan dalam Facebook dapat bersama-sama mengikut pengajian ini. Jadi ini pengajian bukannya pengajian bahasa Arab komunikasi. Ini adalah pengajian untuk memahami Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Al-Quran sebagai satu panduan penghidupan yang mana kita sangat-sangat mustahak Allah bagikan dunia untuk kita hidup sementara ini. Kita perlu mengetahui bagaimana kita nak membawa penghidupannya. Ha, semua perkara bila kita beli apa-apa saja, mesin-mesin ke apa, semuanya mesti ada manual, mesti ada buku panduan. Television ke, kereta ke, motosikal ke, peti sejuk ke, segala-galanya. Ha, kilangnya pasti terpaksa memberi buku panduan dalam kotak-kotak yang kita beli itu. Begitulah juga, Allah SWT yang menciptakan manusia, Allah turunkan Al-Quran. Dalam bahasa Arab, Allah yang lebih mentahui, Allah pilih bahasa Arab itu untuk dijadikan sebagai buku panduan. Jadi sangat musah kita ini, sangat musah kita perlu belajar bahasa Arab. Saya teringat uh, Ustaz Farid pagi ini, uh, Ustaz Agong, saya teringat. Teman-teman saya yang banyak pergi tinggal di negara barat, di Australia, New Zealand, Amerika, Britain. Jika nak pergi ke sana, kriteria yang pertama nak pergi tinggal jadi permanent resident iaitu penduduk tetap ataupun penduduk sementara mestilah lulus bahasa Inggeris. Kita ini nak hidup di dunia. Nak kemudian kita nak pergi kehidupan yang kekal abadi di akhirat sangatlah Musa kita kena belajar bahasa Arab kerana Allah memilih bahasa ini untuk diturunnya Al-Quran. Jadi kita bila kita sayang anak-anak kita, keluarga kita, selalunya daripada kecil kita hadiah permainan kepada anak-anak. Sekarang ni anak-anak semuanya dah besar. Mungkin anak-anak dah ada keluarga. Hadiah kala buku buku ini panduan memahami Al-Quran. Ha, buku, iaitu buku ha, yang disusun ha, oleh Dr. Wan Rusli Wan Ahmad Teknik faham dan hadam kata dasar Al-Quran Kita nak kena faham ha? Kita nak kena faham dan kita kena hadam kata dasar Al-Quran Dengan tidak melengahkan masa lagi, saya dengan segala hormatnya mempersilakan Ustaz Farid untuk ha, memulakan dengan kamus kerana kamu sangat mustahak kita nak belajar sesuatu bahasa. Bahasa Arab ke bahasa Inggeris ke. Kita mesti ada vocabulary. Kita mesti ada kosa kata. Kita mesti ada kosa kata supaya kita dapat memahami. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Kita mulakan hari ini Perbincangan mengenai dengan kamus Pada huruf kh. Kh sudah belum? Kita tengok yang ada tiga bar Tiga kotak merah tu Yang pertama adalah Khobarun Khobar ni antara bahasa Melayu Dan juga bahasa Arab sama Sinonim Morodif Seerti Khobar Bahasa Melayu pun Khobar juga Ha? Surat kabar Surat mengenai dengan berita Jadi Khobarun Ha? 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 ha Ok, kita lihat huruf Ha Ha pun kita dah ambil yang tengah oh, Ha kita tak bincang lagi Sebahagiannya iaitu yang Sebahagian kita belum bincang Hasiba Yahsabu Ha. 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 Hasiba Yahsabu Adalah maksudnya Menyangka Muka surat 91 Muka surat 91 Muka surat 91 hasiba yahsabu yang 4 bar yang 4 kotak merah tu hasiba yahsabu maksudnya adalah menyangka dia ada satu lagi hasiba yahsibu tapi tak disebut di sini hasiba yahsibu maksudnya lain kira tapi tak ada kat sini sebab tak ada dalam Quran okey jadi hasiba yahsabu yang datang verb fa'il hanyalah hasiba yahsabu iaitu menyangka Kemudian hasaba atas wazan fa'ala yufa'ilu. Maknanya mengira, menghitung. Okey. Kita lihat muka surat 14. Setiap sekali kita nak tengok mengenai sorof, wazan ataupun tertib susunan huruf kita lihat. Bila sebut muka surat 91 hasaba, lihat rujuk muka surat 14. 14 iaitu Atas wazan apa? Hasaba Nombor 2 sampai nombor 9 Yang mana? Iaitu at, Pada nombor Nombor berapa? Iaitu nombor 4 Nombor 4 Fa'ala ha, Fa'ala yufa'ilu Jadi Samalah lah susunan dia Hasaba yuhasibu Maksudnya mengira Satu lagi Hasaba yasibu pun kira juga tau Tapi tak ada Tak, tak disebutkan sebab tak ada dalam Quran lah tu Eh? Hasabah atau wazan nombor empat Iaitu mengira, menghitung Satu lagi Nombor tiga, ihtasabah Tengok muka surat 91 Ihtasabah Rujuk muka surat 14 Atas wazan apa? Nombor lima Nombor lima ala. Atas wazan Ifta'ala yafta'ilu Ihtasabah yahtasibu Hmm Maksudnya menjangka Ataupun ihtisab ni maksud mengharapkan Mengharapkan ganjaran daripada Allah Itu ihtisabah Nabi kata Man soma ramadhan eh? Imanan wa ihtisaban Ihtisaban tu isim masdar daripada ihtisabah Ihtisabah, ihtisibu, ihtisaban Ihtisaban adalah isim masdar Kita panggil noun ha, Ihtisab dalam hadis iaitu mengharapkan pahala kepada Allah, mengharapkan ganjaran. Itu ihtasaba yahtasibu ihtisab. Okey. Jadi di sini makna apa? Mengharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi husban. Husban adalah ikut perkiraan. Ha. Kemudian hasbun Hasbun adalah maknanya cukup ataupun berpada. Cukup ataupun berpada Hasbun Sebab tu orang yang masuk tilawah Al-Quran Ataupun pertandingan hafazan Al-Quran Dipanggil Musabakatul-Quran eh? Bila baca Quran Dia akan sampai Dah habis masa 2 minit, 3 minit Maka juri hakim akan kata Hasbuk Hasbuk Mana Hasbuka Cukuplah bagi kamu Cukup Mana Hasbun daripada Hasbun Cukup Eh Hasbun maknanya cukup Hasbuk Setiap kali habis time baca Dua minit Setiap peserta Dia akan sebut hasbuk Okey Kemudian kita lihat lagi terus Pada muka surat 92 ha. Hasuna yahsunu Hasuna yahsunu Adalah PL eh, Sulasi tiga huruf Tiga huruf tu kita Kalau muka surat 14 dia tak sebut sebab nombor satu ah ha, Itu nombor satu Muka surat 14 Dia tak sebut Sebab apa? Sebab tak ada nombor satu Dia, dia start nombor dua Sampai nombor sembilan Sebab apa tak sebut nombor satu? Nombor satu berubah-ubah Nombor dua sampai nombor sembilan Kekal sampai hari kiamat uh, Pada pelajar-pelajar ataupun tuan-tuan yang baru mengikuti hari ini, kita pasal ulang lagi lah. Ha, dalam uh, daripada huruf H ini sebenarnya dia ada banyak perkataan-perkataan ya. tapi oleh kerana kita nak uh, kaji nak ikut al-Quran ha, kalau H ni daripada surah yasin kan ataupun daripada al-Quran daripada al-Quran kerana kita mengkaji ni surah al-Fatihah dengan surah bukan seluruh al-Quran surah al-Quran ya kamus Pengajiannya. dia ni masuk seluruh al-Quran Seluruh al-Quran ya ha ni adalah semuanya untuk seru al-quran. Tapi kita selalunya bila datangnya satu-satu huruf itu ya. ha, ada setengah kadang-kadang dia datang jarang-jarang tapi ada yang kerap dan ada yang selalu ada yang selalu. Jadi pada uh, setiap masa kita akan membincangkan ha, yang mempunyai empat kotak, ha, yang mempunyai empat kotak dengan tiga kotak. Yang mempunyai empat kotak Iaitu yang selalu ada dalam Al-Quran Dan juga yang ada tiga kotak Ustaz kena tu kerana Karena mungkin ada orang yang baru masuk Mereka tak faham apa yang kita mahu bincang Sila Ustaz ulang lagi sekali Hasuna Tak sebut Muka surat yang ke-14 Tak disebutkan Sebab dia baru-baru bah Hasuna Yahsuna tiga huruf macam itulah Sulasi dia ada enam semua eh? Enam bahagian dia jadi dia akan berubah-ubah. Dia tak tetap sebab tu tak tak diletakkan, tak disentralisekan. Sebab apa akan celaru orang. Ha. Jadi hasuna yahsunu maksudnya menjadi baik. Itu maksudnya. Yang kedua husnun. Husnun ni adalah daripada isim masdar. Hasuna yahsunu husnan. Isim masdar kita bagi noun lah. Pengal madi, pen mudhari kemudian isim masdar eh verb past tense present tense noun ha jadi hasuna fiil madi past tense yahsunu fiil mudhari present tense husnan adalah isim masdar kita bagi noun keindahan telah menjadi baik sedang menjadi baik kebaikan okey macam telah sihat sedang sihat kesihatan ha begitulah kemudian satu lagi dipanggil hasanun hasanun ni apa dipanggil sebagai sifat musyabbah sifat musyabbah ni banyak ha ada yang selalu digunakan ada yang sel tak selalu digunakan kalau kita rangkumkan semua berbelah ataupun sampai 20 ha jadi tak perlu nak lah bincang Cuma kita tahu atas wazan Fa'alun Hasanun Maksudnya adalah Orang yang baik Orang yang baik Ataupun benda yang cantik Benda yang indah ha, Itu kita panggil sifat musyabbah Sifat itu ada pada sesuatu benda Ataupun ada pada diri seseorang Itu dipanggil Hasanun ha? Kemudian Yang seterusnya Ahsana Ini PL lah Ha, kalau PL kita rujuk baliklah muka surat 14 Noun tak boleh rujuk muka surat 14 Kita refer balik muka surat 14 Ahsana yuhsinu ihsanan wa muhsanan Ahsana yuhsinu ihsan Pada wazan nombor berapa? 2 sampai 9 Iaitu pada wazan kolomnya nombor 2 Af'ala yufailu Ahsana yuhsinu Baris tetap sama Okey Maksudnya apa? Maksudnya adalah berbaik. Maksud berbaik apa? Buat baik kepada orang. Ha. Tadi nampak ada perbezaan hasuna dengan ahsana. Hasuna baik, baik diri dia yang baik, tapi dia tak buat baik dengan orang. Ha. Bila dia berbuat baik dengan orang, itu dipanggil tambah satu huruf lagi iaitu ahsana, yuhsinu, dia berbuat baik dengan orang. Ha. Dal dalam istilah Nau sarof dipanggil sebagai fi'il mutaaddi. Apa itu mutaaddi? Kita katakan hasuna yahsunu fi'il lazim. Tak ada maf'ulun bih. Tak ada maf'ulun bih lazim. Hasuna yahsunu. Hasuna Zaidun telah baiklah Muhammad. Zaid, Zaid tu baik. Eh? Ha? Tapi bila sebut ahsana Zaidun kena ada maf'ulun bih dia. Telah berbuat baik Muhammad. Ahsana Muhammadun Telah berbuat baik Muhammad Buat baik kepada siapa? Kena ada maf'ul bih Iaitu Zaidan Muhammad, Zaid, Muhammad telah berbuat baik kepada Zaid Itu perbezaan dia Hasuna adalah fa'al Tiga huruf mana ber, menjadi baik Siapa yang baik? Diri dia yang baik bila ahsana muka surat 14 kita refer balik pada kolom yang nombor 2 maksud terjemahan dah lain dah, dah bertambah dah tadi baik sekarang ni berbuat baik ha kepada orang lain nampak kemudian seterusnya adalah hasanatun hasanatun maknanya satu kebaikan okey hasanatun satu kebaikan singular Jamak dia plural dia hasanatun Jamak mu'anna salim iaitu beberapa kebaikan Rabbana atina fi dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah ha. Wa qina aza banar hasanah Hasanah tu makna kebaikan Ini semua perbincangan kita Sekitar daripada Huruf Ha Sin Dan Nun ha. Walaupun banyak lagi tak boleh istahsana yastahsinu istihsanan tapi tak disebutkan di sini kerana dia Quran tak menggunakan perkataan tersebut Ah, ha, istahsana yastahsinu istihsanan dalam usul banyak guna usul fiq istihsan salah satu daripada uh, masdar ataupun sumber untuk kita mengambil hukum istihsan tahassana ya tahassanu tahassunan ada juga tapi tak disebutkan di sini kerana tak ada dalam Quran. Okey. Inilah wazan-wazan yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Terus lagi kepada nombor uh, bawah dia hasyara. Hasyara yahsyuru maknanya menghimpunkan ataupun mengumpulkan pada hari dihimpunkan manusia hasyara yahsyuru hasyran ni hasyar yaumul hasyar hari berkumpul seluruh manusia hari berhimpun seluruh manusia hasyara yahsyuru dimaksudkan berkumpul selepas kematian eh tu maksudnya tengok tu hasyara yahsyuru adalah pl sulasi muka surat 14 adalah kolom nombor 1 tapi tak disebutkanlah eh itu dia punya fa'il ataupun kita, verb. Kalau noun, isim masdar hasyrun tu, perhimpunan. Ha, perhimpunan. Itu kita panggil yaumul hasyr, hari perhimpunan. Bila manusia dihimpunkan selepas dibangkitkan daripada kematian, daripada kubur mereka. Kita lihat lagi pada muka surat Safah Salasah wa Tisa'un iaitu 93. Ha daripada hafizha yahfazu ha kenapa eh ha? hafizha yahfazu maknanya menjaga memelihara okey hafizha yahfazu hafizha yahfazu adalah fi'il verb noun dia isim masdar hifzun nombor dua tu hifzun iaitu maksudnya penjagaan kalau memelihara hifzul maknanya peliharaan ha okey eh? Kalau hafaza Mana memelihara Tak ada beza eh? Tak ada beza Menjaga memelihara sama ya eh? Kita menjaga barang Memelihara barang sama Cuma memelihara ni Kadang-kadang bahasa Melayu kita Diletakkan pada binatang ternak Memelihara lembu eh, Memelihara Menternak Memelihara Kadang-kadang barang pun kita guna juga Haa eh? Macam-macam lah boleh guna Bahasa Melayu kita menjaga memelihara ni Ma Tapi maknanya sama Jadi Di sini lebih Saya fokuskan mengenai Hafizah adalah menjaga Hafizah pun makna menjaga juga ha. Sebab tu kita lihat pada pada Muka pada muka surat 14 Hafizah Adalah pada wazan nombor Nombor berapa? Iaitu nombor 4

Yang terang Sebenarnya banyak Kalau daripada ha ni banyak ha? Tapi yang uh, selalu digunakan Ada tiga belas saja Yang tiga belas inilah kita kena hafal Yang tiga belas ini kita kena hafal Tadi Ustaz Farid dah cakap sebagian Ada lagi Yang tiga bar daripada buku tu Ada tiga kotak dan empat kotak yang satu kotak, yang dua kotak kita tinggalkan buat sementara kerana jarang-jarang ia digunakan. Yang selalu digunakan adalah Yang tiga bar atau tiga kotak dan empat kotak Jadi perkataan-perkataan ini Sangat-sangat susah -sangat Kita perlu hafal Daripada hal tak banyak Hanya ada tiga belas saja Hari ah, ini ya Kena hafal betul-betul Ustaz -betul. kalau kita tengok dalam dalam al quranul karim Hafazan yuhafizu, Surah Al-Baqarah eh? Juzuk yang kedua Sembilan lay Sembilan lay Hafidhu ala salawati wa salatil wusta Hafidhu Hafidhu tu fi'al amar Fi'al amar daripada apa? Daripada hafadha yu -ha Nombor berapa tadi? Iaitu nombor empat ha? eh? Muka surat empat belas Refer muka surat empat belas Iaitu nombor empat Hafadha yu hafidhu Fi'al amar dia Fi'al amar ni suruhan Hafidhu Maknanya jagalah Jadi apa beza dia ya? daripada hafizha yahfazu makna jaga hafizha yuhafizu jaga juga apa beza dia sudah pasti bila ada penambahan pada huruf eh ziyadatul harfi eh menunjukkan ziyadatul makna menunjukkan penambahan juga pada makna okey jadi kalau Quran kata hafizu ala salawati was salatil ustah Jagalah semayang-semayang fardu kamu dan juga sembahyang wusta. Ha, semayang wusta tak perlu bincang lah. Tengok dalam tafsir banyaklah pendapat. Eh. Ada kata asar, ada kata subuh. Okey. Tapi sebab apa Quran gunakan hafizu? Jagalah semayang-semayang fardu dan juga sembahyang wusta. Sebab apa tak gunakan hafizu yahfadu? Iaitu ihfaz ihfazu. Eh? Ha? ala salawati wa salatil wusta tapi dia gunakan hafizu sebab nak bagi tahu jaga dia bukan sebarang jaga macam jaga benda biasa-biasa punya tapi inilah jaga betul-betul punya jaga ha itu perbezaan dia nampak bila Quran gunakan untuk solat dia tak gunakan ihfazu dia tak gunakan hafizu yahfazu tapi dia gunakan hafazu yuhafizu menunjukkan jaga tu bukan jaga yang biasa-biasa tapi betul-betul menjaga -betul sebab atas No, refer muka surat 14 pada kolom nombor 4 fa'ala yufa'ilu itu maknanya dia mu al muwajah berhadapan ha? fa'ala yufa'ilu maknanya muwajah mu mu berhadapan apa maksud berhadapan macam qatala yuqatilu eh? berhadapan kita nak berperang mesti ada dua orang berhadapan dengan dia jadi begitulah juga kita dalam kita memelihara ni seolah-olah kita menja kita menjaga ni seolah-olah kita jaga benda tu betul-betul di hadapan kita. Sentiasa kita jaga semayang ni macam semayang depan kita. Sentiasa kita tengok, kita perhatikan jam dekat nak masuk waktu. Selalu kita tengok. Ha, itulah maksudnya hafaza yuhafizu iaitu hafizu fi'il amar Jaga sungguh-sungguh. Cuma dalam terjemahan dia tak sebutlah jaga sungguh-sungguh, dia akan sebut jagalah. Ha, jadi kita memberi implikasi maknanya mendalam berbeza dengan sulasi tiga huruf yang hafizah yahfazu tu lain makna dia nampak eh dari segi dari segi apa halusi dari segi uh, kehalusan dia lah okey eh? seterusnya kita lihat pada muka surat 93 juga yang bawah sekali haqqa haqqa ni makna berhak haqqa ni verb lah fi'il fi'il eh wajar ataupun berhak haqqa satu lagi ahaqqa. Ahaqqa ni kita muka refer muka suratnya ke 14. Ahaqqa adalah daripada wazan apa? Wazan nombor 2. Nombor 2 itu af'ala yufa'ilu. Ahaqqa yuhaqqu. Sebab apa tak sama tu? Memang dia memang wazan nombor 2 tapi tak sama sebab dia fi'il mudha'af. Apa mudhaaf yang bersabdu bertasydid. Bila bersabdu bertasydid, jadi dia ada agak lari sikitlah. Macam huruf ilat lah juga Dia agak lari sikit Tapi memang daripada kolom nombor dua Pada muka surat yang ke-14 Ahakqa yuhiqqu daripada af'ala yufa'ilu Makna pun lain tau Kalau makna yang pertama haqqa wajar Kalau ahakqa makna mewajarkan Nampak tak? Kalau dia berhak Makna ahaqqa maknanya memberhakkan apa memberhakkan iaitu dia memberi hak nampak ah ha, itu perbezaan dia kalau haqqa adalah dia fiil lazim tak ada maf'ul bih haqqa kadang-kadang ada maf'ul bih juga kita tak nafikan eh ahaqqa uh, maknanya berhak ataupun wajar tetapi bila Ahakqa Maknanya dia memberhakkan atau mewajarkan Apa memberhakkan? Memberi hak kepada seseorang Ataupun dia mewajarkan sesuatu pendapat Merelevenkan sesuatu pendapat ha. Kemudian istahakko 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 refer muka surat yang ke-14 Dia daripada apa tu ya Nombor 2 sampai 9 Daripada wazan apa? Nombor 9 Last kali Nombor 9 last sekali ha, daripada apa istahaqqa yastahiqu istafa'ala yastafa'ilu sebab apa fi'il mudhari' tak sama yastafa'ilu yastahiqu memang tak sama sebab dia mudha'af ha sebab dia fi'il yang bersabdu tapi sebenarnya sama je ya, istafa'ala is lain sikitlah tu eh yastafilu yastahiqu Dia lain sikit dia lari sikit sikit dia lari Okey. Eh, apa maksud dia menganggap berhak? Ha. dirasakan berhak mana apa menganggap sesuatu itu berhak. Menganggap sesuatu itu berhak. Ha. Dirasakan berhak itu menganggaplah. Kemudian daripada per, eh, ada lagi tu, haqqun, haqqun ini adalah benar ataupun hak. Hak macam tadi, tadi haqqah adalah Nombor satu jadi haqqa adalah Makna berhak ataupun wajar Muka surat 93 93 eh Haqqa 93 Haqqa berhak ataupun wajar itu verb PL Isim mazdar dia pada muka surat 94 iaitu noun je Pada muka surat 94 iaitu haqqun benar ataupun hak kalau noun ni kita terjemah macam mana? Kebenaran. Tapi kadang-kadang terjemah benar juga. Hak-hak lah kadang-kadang kehakkan Tak ada. Ha? Tapi itulah terjemah isim masdar. Haqiqun. Haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaqqa. Haqiqun. Pada juzuk sembilan dia sebut. Atas sekali. Satu lain semuka tu. Juzuk sembilan. Haqiqun ala. Haqiqun ni maksudnya sama dengan jadirun Hakikun ala jadirun bi jadirun maksudnya sepatutnya ataupun selayaknya ha, Hakikun selayaknya sepatutnya okey kemudian al haqqatu mal haqqatu wa ma adraka mal haqqah Ha. Al-Haqqah Al-Haqqah Itu adalah satu nama daripada nama-nama hari kiamat tu eh Sebab tu ada nama dia Suratul Haqqah Juzuk ke-29 Suratul Tabarokal Kita panggil Suratul Mulk Kemudian Suratul Nun Juzuk ke-29 Nun ataupun Al-Qalam Kemudian Suratul Haqqah Al-Haqqah Maknanya nama salah satu nama pada hari kiamat tu Maksudnya yang benar-benar berlaku iaitu hari kiamat eh? Nampak? Okay. Seterusnya Hakama Yahkumu Daripada Hakaf Mim Lagi banyak Ha. Sepuluh eh Sembilan lebih kurang Sembilan ke sepuluh Ha Jadi banyak tu Hmm Huruf ha ni dia banyak Banyak dari segi Bar dia Kolom Petak merah Yang Empat ataupun Tiga tu banyak betul eh sebab tu kita boleh lihat ni Banyak ni Hakama Kemudian Halala Kemudian Apa lagi Hamida Kemudian Hamala Kemudian Apa lagi Muka surat 11.96 Hmm Iaitu Hayaya Ha Banyak ni eh Hayiya Sekarang kita lihat Pada Hakama 94 Hakama yahkumu maknanya memutuskan hukum Ataupun menghukumkan lah Nak bahasa pendek menghukumkan hmm, Memutuskan hukum tu panjang pula eh? Menghukumkan Dah Sama Ataupun menjatuhkan hukuman Boleh tak? ha, Dia panjang lah sikit ha. Kalau ahkama yuhkimu Ihkaman wa muhkaman Ahkama maksudnya memperkemaskan. Itqan. Kemas. Ahkam ni kukuh lah. Ahkama yuhkimu ihkam. Mana kukuh. Kemas. Elok. Utuh. Ha, itu bahasa kita. Okey. Kemudian ah, kita nak lihat lah sikit wazan supaya nampak perbezaan tu. Eh? Refer pada muka surat 14. Hmm. Hakama yahkumu wazan nombor satu tak disebutkan sebab dia berubah-ubah. Dia tak kekal sampai hari kiamat dia berubah-ubah Yang mana satu kena pilih Ah ha, Itu tak sebut sini Ahkama adalah wazan nombor dua Muka surat 14, refer 14 nombor dua Iaitu Ahkama yuhkimu af'ala yuf'ilu Okey Yang nombor tiga tu Hakama Hakama yuhakimu tahkim Tahkim Hakama daripada refer muka surat 14 iaitu pada nombor 3 3 eh nampak tak, nombor 3 fa'ala yufailu hakama yu hakimu mana <-hakama> melantik hakim hakama verb kalau isim masdar noun kita panggil tahkim ada kita panggil sistem dalam fiqhul qada eh dalam sistem perundangan dipanggil tahkim ada tahkim Tahkim ni mana kita melantik hakim tapi kita melantik hakim di luar mahkamah lah. Dalam mahkamah tak boleh lantik hakim. Itu tugas kerajaan eh. Kerajaan punya tugas nak lantik hakim siapa dia? Ah, ha, nak lantik hakim untuk kita ni. Kita lantik hakim ni. Kita dipanggil sebagai tahkim. Macam mana kita lantik hakim? Berlaku pelanggaran satu kereta dengan satu kereta. Ah ha, kita panggil seorang yang pakar. Pergi rujuk kedai. Servis. Berapa ni kalau langgar macam ni kena bayar apa-apa ni ha, Kita lantik yang Tukang servis kereta dia sebagai tahkim Itu yang kita panggil dia tahkim Kita lantik dia sebagai hakim Dia akan menjatuhkan hukum Dia kata pelanggaran macam ni uh, Kemek macam ni Kita anggarkan dalam 150 Ah, ha, Jadi kita lantik dia sebagai tahkim Hakim dia yang Akan putuskan macam ni Kena bayar 150 ringgit kita bayar RM150 Adakah kita jadikan dia sebagai hakim Memang hakim tapi bukanlah hakim mahkamah Hakim di luar mahkamah Untuk memutuskan satu keputusan Itu dipanggil sebagai Tahkim Nampak eh Kemudian Tahakama Ya tahakamu Tahakuman Refer pada Page Yang ke-14 14 Tengok Tahakama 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 daripada mana tu Uh, tafa'ala ada tafa'ala nombor tujuh tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan jadi tahakama ya tahakamu tahakuman nampak nombor tujuh sama apa implikasi makna dia maknanya tahakama adalah untuk mendapatkan keadilan nampak untuk memperolehi keadilan Nah, sebab apa kita pergi ke nak jumpa hakim supaya hakim putuskan untuk untuk tahakama untuk mendapatkan keadilan. Tahakama ni maksudnya kita pergi ke hakim untuk hakim menjatuhkan keputusan tu nama tahakama. Maknanya apa bahasa mudahnya untuk me, mendapatkan keadilan lah mendapatkan keputusan. Tapi asalnya tahakama. Okey tahakama al-khusmani kedua-dua orang yang berbalah yang bertengkar pergi tahakum iaitu apa dia iaitu dia dua pergi berjumpa dengan hakim supaya hakim menjatuhkan keputusan maka itulah namanya mendapatkan keadilan tu terjemah mudah dia kalau terjemah panjang dia panjang pula ha Right, sebab kita tak boleh nak makna terus sebab dia makna dekat-dekat ya. contohnya hakama hukum uh, ahkama memperkemaskan hakama hukum melantik hakim dapat ya, dekat-dekat ya. terlampau dekat jadi perlukan kehuraian untuk mendapatkan justifikasi dari segi makna kalau tak akan tersalah ni oh, ya, okay, okay. ha Hukumun ah ha, hukum hukum ni sama macam bahasa Melayulah eh. hukum eh hukum Ha, jadi hukum Hakama yahkumu yang nombor pertama sekali tu memutuskan hukum itu verb Noun dia pada hukuman tu Hukuman tu noun ha, Maknanya hukuman ataupun pemerintahan Hakamun Hakam ni adalah pengadil ha, Hakam ni adalah pengadil Kita panggil melantik hakam Kan dalam proses apa kita panggil ni uh, penceraian ke apa Dia ada pasal hakam nak melantik hakam hakam ni apa pengadil lah mana di bawah sikit pada hakim sebelum bawa kepada hakim tu kita bawa kepada hakam dulu lah hakam dalam Quran pun ada tau dalam ayat ni apa surah an-nisa juzuk kelima selai semua ke eh? wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha Wa in khiftum syiqaqa Sikir Sekiranya berlaku perbalahan, eh, kamu berlaku perbalahan antara suami dan isteri. Macam mana nak buat? Fa Quran kata fa ba'asu min ahlihi wa min ahliha. Kamu hantar seorang eh, hakam untuk berdiskusi discuss dengan hakam yang seorang lagi. Hakam suami, suami hantar seorang hakam, isteri hantar seorang hakam. Apa dia? perunding perunding bicara konsult, konsultan ha supaya konsultan ni dia dapatlah berbi, belah laki dapat berbicara berdiskusi dengan belah perempuan ha, macam mana nak selesaikan masalah ni kita nak selesaikan dengan cara yang terbaik ni sama ada kita nak satukan atau kita nak pisahkan ha, jadi sebab itulah kita panggil hakam ni dia macam hakim juga tapi dia tak sama level hakim dia hakim tujuan dia nak putuskan nak selesaikan masalah sama macam hakam nak selesaikan masalah tetapi hakam ni dia bukan selesaikan masalah segi perundangan ha, dia hakam nak selesaikan masalah bawah daripada perundangan sikit ha, itu dipanggil hakam sebab bila berlaku pertengkaran suami isteri bawa ke mahkamah settle apa yang settle ni putuskan macam mana ni settle-settle nak cerai ke apa Okey, itu hakim yang akan putus Tapi hakam ni bawah lagi Kita tak cerita bab cerai tak cerai Kita berunding dulu ha. Discuss dulu Dia tak pergi ke, ke, arah tinggi terus lah Tempat tinggi terus bawah tu Hakam Tapi hakam ni pelbagai tafsir di kalangan ulama' eh. Ada kata wakil Ada kata bukan wakil ha. Tengok tafsir lah Rujuk dalam suratun nisa Satu lais muka juzuk yang kelima Tengok apa maksud hakam ha, banyak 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 uh, uh komentar daripada ulama tafsirlah Kemudian hakimun hakimun isim fa'il ya iaitu yang memutuskan. Hakim ni apa yang memutuskan? Itu hakim juga bahasa Melayu pun. Hikmah, hikmah maksud kebijaksanaan. Ha, maka nalibasyarin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwah <muluh> Hikmah. Hikmah ni kebijaksanaan. Ha, Hakim Hakim tu maknanya yang maha bijaksana Hakim ni kita lihat Hakim ni kita nak nisbah kepada siapa? Kalau dalam Quran disebutkan Innahu alimun hakim Hakim itu adalah maksudnya Kita boleh nisbah kepada Allah Dia jadi apa? Dia jadi apa? Uh, uh, apa? Uh, mubalarah Iaitu sirah mubalarah Iaitu kita panggil maha Bukan mahadir tetapi maha bijaksana Okey ha, Jadi hakim ni apa dia Iaitu maha bijaksana Tapi kalau hakimon Diletakkan uh, kepada manusia Dia bukan jadi maha Dia jadi sifat musyabaha Apa sifat musyabaha Iaitu orang yang bijaksana Nampak Sekali lagi saya ulang Hakimon sekiranya diletakkan kepada Allah maka dia akan jadi sirah mubalaghah iaitu zat yang maha bijaksana yang maha bijaksana bila hakimun diletakkan kepada manusia dia akan jadi sifat musyabbah iaitu orang yang bijaksana jadi sekat tapi selalunya untuk hakim orang yang bijaksana dia, uh, bolehlah kita letak hakim ataupun selalu kita, hakim pun boleh hakim pun boleh juga kita kata orang yang bijak ataupun orang yang memutuskan. Sebab apa hakim orang yang memutuskan? Kita panggil dia hakim bahasa Melayu pun hakim, bahasa Arab pun hakim. Sebab dia bijak. Kalau dia tak bijak, tak jadi hakim lah dia. Eh? Nampak? Okey, itulah dia. Serah kepada moderator kita. Jadi bermaksud apa eh, nama Ustaz Farid. Di sini, eh, daripada tiga kata dasar tadi, ha Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Ada sembilan Allah. Ha? Ada sembilan Dia ada dia ni Dia dekat-dekat semua maknanya yang berdekat Jadi tidak ada cara lain Melainkan kita kena hafal dan faham Betul. Faham ni semua Yang paling mutlak tu orang, orang kena faham Kemudian kita kena hafal sembilan-sembilan ni -sembilan, ya. Pasal dia semuanya daripada Tiga kata dasar ha? Dari kata dasar tadi ya Tiga huruf tadi Tiga, tiga huruf kata dasar Baik, seterusnya kita akan membincang bahagian yang uh, bahagian yang pertama iaitu kaedah mudah dan terpilih bagi memahami pengembangan kata dasar. Kita silakan uh, Ustaz Agung. Muka surat berapa Ustaz? Muka surat 26. Muka surat 26. Sekarang kita pergi kata dasar tadi Ustaz Farid <laughs> yang nanti Besok kita akan sambung lagi ya Ustaz Kalau tak habis lagi itu Saya bilang hal lagi Baik Masuk Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah La nabiya ba'da amma ba'd. Rabbi syrah uh, li wa yasir amri wa hlul min lisani yafqahu qawli Tuan-tuan, puan-puan, haji-haji semua yang belajar bersama kita pada pagi hari ini Alhamdulillah kita telah masuk kepada kaedah terpilih nombor 8 Jadi kita dah habiskan tujuh kaedah dari kaedah pertama, kedua, ketiga dan sampai ketujuh itu semuanya tu berkaitan dengan kata dasar. Lepas tu ada berkaitan dengan sedikit dengan huruf ilah. Lepas tu sedikit mengenai corak atau pola fi'il madi atau kata kerja masa lampau. Lepas tu macam mana fi'il mudarik atau kata kerja semasa ataupun senantiasa kita lakukan. Lepas tu macam mana kita nak bina kata kerja suruhan atau perintah iaitu fi'il amar. Jadi, kita dah bincang ni semua. Cuma, dalam bahasa Arab, ada sedikit perbezaan antara kata kerja bahasa Arab dengan kata kerja Melayu. Ha, itu yang kita nak bahas pada muka surat 26, kaedah terpilih nombor 8. Jadi, ada sedikit perbezaan antara kata kerja fi'lun pada bahasa Arab dengan kata kerja dalam bahasa Melayu. Ha, apa perbezaan dia? Okey. Jadi dalam bahasa Melayu kalau kita cakap uh, kata kerja memukul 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 kata kerja memukul ni ber, belum uh, kata kerja yang belum berpunya. Apa maksud belum berpunya tu? Belum berpunya maksud dia tak tahu lagi siapa pelaku dia. Kecuali kalau kita tambah sana tu dia memukul. Ah baru itu disebutkan di, baru itu dinamai sudah berpunya kata kerja tu. Siapa yang punya atau siapa pelaku dia adalah dia. Dia memukul. dia itulah yang pelaku dia. Jadi kata kerja dia memukul itu barulah dinamai kata kerja yang sudah berpunya. Jadi kita akan membahas kaedah terpilih nombor 8 ni semua kata kerja yang sudah berpunya. Jadi dalam bahasa Melayu kalau kita sebut memukul, menulis, mendengar itu belum lagi kata kerja yang berpunya lagi. Belum ada fa'il dia. Belum ada pelaku dia. Jadi pelaku atau dalam bahasa Arab. Jadi kalau berpunya ni mesti ada pelaku dia. Dan pelaku. Contoh. Memukul. Ini dalam bahasa Melayu. Ha, ini ini setakat kata kerja saja. Dan dia belum berpunya lagi, belum ada fail dia, belum ada pelaku dia. Siapa pelaku dia tak tahu, tak tahu satu. Tapi kalau kita buat, kita bubuh dia memukul. Ah, ha, dia memukul. Kalau dia memukul, ada pelaku dia. Ah, ha, ini pelaku dia. Dia. Ah, ha, ini baru dinamai kata kerja yang sudah berpunya. Itu bahasa Melayu. Jadi kalau bahasa Melayu dia, kalau nak jadikan kata kerja itu berpunya kena tambahkan pelaku dia. Tapi dalam bahasa Arab, pelaku tu dah ada langsung dalam kata kerja. Ha, jadi di kalau contoh dalam bahasa Arab, uh, ini contoh ni makna dia menulis. Ini sebenarnya dah makna dia, dia menulis. Bukan hanya menulis saja, dia menulis makna dia. Jadi dah ada pelaku di sana. Pelaku dalam bahasa Arab dinamai fa'ilun. Ah, ha, ini pelaku ni. Makna dia. Ini pelaku. Ha, jadi pelaku dalam bahasa Arab dinamai fa fa'ilun. Dia memukul fa'ilunnya dia. Kataban ni tadi saya cakap kan, dia menul dia menulis makna. Ha, maknanya fa'il dia adalah dia. Okey. Jadi perbezaan antara bahasa Melayu dengan bahasa Arab, kata kerja bahasa Arab dia sudah ada pada asal tu ada, ada ada pelaku dia pada kata kerja tu tapi kalau bahasa Melayu kena tambahkan nama pelaku tu atau kata ganti nama untuk menyatakan pelaku kita boleh tengok pada surah al-Fatihah surah, surah al-Fatihah sebagai contoh mana kita ambil surah al-Fatihah eh uh, صراط الذي أنعم أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت لبست إياك نعبد لبست إهدنا الصراط المستقيم Ha, kita ambil yang ni. Tiga contoh dia. Ni tiga contoh kata kerja. Ah ha, ni dalam surah Al-Fatihah. Ha ni. An'amta. Ini kata kerja di masa lampau. An'amta ni kata kerja masa lampau atau dalam bahasa Arab dinamai fi'il madi nak Ini kata kerja semasa atau sekarang atau present tense. Namun dalam bahasa Arab fi'il mudhari. Ini fi ha, kalau ini kata kerja seruhan atau dalam bahasa Arab dinamai fi'il amri. Ha. Kata kerja yang kita tengok sekarang ni an'amta na'budu ihdi itu semua dah berpunya dah. Dah ada pelaku dia. Contoh an'amta. Ha, di sini ni mana pelaku dia? Pelaku dia adalah yang makna an'amta ni apa dia makna dia? Tel, ini telah engkau berikan nikmat. Engkau berikan nikmat maknanya. Makna telah dalam dalam kitab tu ada telah engkau telah engkau berikan nikmat engkau ha, jadi kalau terjumpa tuan-tuan dan puan-puan kalau terjumpa ta macam ni selalunya itu adalah kata ganti nama yang bermakna kat engkau pada fiil madi pada kata kerja masa lampau an'amta telah engkau berikan nikmat ha, telah engkau berikan nikmat makna dia an'amta alaihim ha, okey kalau kita tengok di sini na'budu Na'budu ni kata kerja masa sekarang ataupun senantiasa kita lakukan atau fi'il mudhari' nama dia. Ha di sini ni pelaku dia adalah kami menyembah, kami beribadah. Iyyaka nasta'inu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kepada kamu, kepadamu, kepada engkau kami meminta pertolongan dan kepada engkau lah kami menyembah. Kami di sana. Jadi makna dia adalah fa'il dia. Kita buat sini fa'il adalah kami. Kalau sini fa'il dia atau kita usah buat saja F ini adalah engkau atau kamu. Ha. Kalau yang engkau ni nampak kita di sini. Ini dia. Ta ni dia. Tapi kalau kami Na'budu ni kita tengok sekarang Na'budu kata kita, Kalau kita rujuk Kepada kata dasar dia Kata dasar dia apa na'budu ni? Ain Kata dasar dia Kalau kita tak tengok dalam kamus Ain kata dasar dia adalah Ain, ba dan dal Ain, ba dan dal Jadi mana yang menyatakan kami ni? Kalau di sini yang menyatakan engkau adalah ta. Ta kalau sini ni yang menyatakan kami yang mana satu? Ha, di sini tak ada nampak dia. Tak ada yang menyatakan kami. Jadi yang jangan kita anggap pula yang dal ni menyatakan kami bukan. Dal ni adalah kata dah, dasar. Yang nun ni macam mana? Ha, yang nun ni nanti kita bahas kejap lagi selepas ni kita bahas. Jadi yang ain bal dan ba dan dal ni kata dasar dia. Jadi dia tak menyatakan pelaku. Tapi kalau yang ta ni bukan kata dasar. Jadi dia menyatakan pelaku. Ini kata ganti nama. Ha, jadi engkau sini ni kami, kami menyembah. Ihdi jadi maknanya kami di sini ni tak ada nampak dia. Kalau sini ni uh, istilah dia istilah dia di sini ni yang yang ini yang yang nyata ini ha, kata kata ganti dia nyata atau nampak dia nampak dengan mata kita tapi kalau sini ni taknya tak nampak atau tersembunyi tak tahu kita mana yang kat, mana uh, a uh, fail dia tak nampak di sini ni uh, kita sebutkan kami menyembah tapi perkataan kami tu tak ada sini tapi kalau pernyataan uh, kamu memberikan engkau berikan nikmat ta ni adalah engkau dia uh, lepas tu ehdi... Ini kata kerja suruhan. Kata kerja suruhan ihdi tunjuk engkau tunjukkanlah makna dia. Engkau tunjukkanlah. Tunjukkanlah. Ada sana tu engkau tunjukkanlah. Jadi mana pelaku dia atau fa'il dia? Fa'il dia adalah, adalah eng, engkau. Tapi di sini ni tak ada yang menyatakan engkau tu. Kata ganti nama engkau. Ha dal ini ni adalah kata kata ganti dasar uh, kata, kata, uh, kata dasar. Ha dal kata dasar. Jadi bukanlah dia yang menyatakan sebagai pelaku. Ha, tak ada dia yang menyatakan sebagai pelaku engkau. Jadi kata dasar dia mana? Eh kata, kata uh, jadi fa'il dia mana? Fa'il dia tersem, tersembunyi. Okey. Yang nun ni tadi kita balik lagi kepada nun. Nun ni kenapa dia bukan sebagai pelaku? Ha, nun tu disebabkan dalam fi'il mudhari. Dalam fi'il mudhari ni, fi'il mudhari ada imbuhan di awal fi'il tu, di awal kata kerja tu. Ada imbuhan dia. Ini dinamai imbuhan ni, nun ni. Na'budu. Nun tu, na'budu tu. Nak Na'budu. Ha, Nun ni dinamai imbuhan Ada empat imbuhan untuk fi'il mudarik Boleh kita tengok di sini Ada empat imbuhan Yang pertama, pakai ya dia Diawali oleh ya ha, Contoh dia, ya'budu Ya'budu, pakai ya Makna dia apa? Dia Makna dia menyembah Lepas tu, a'budu Pakai hamzah di awal dia Ha, Hamzah ni kata im, uh, huruf imbuhan dia. Ha, sebab makna dia adalah saya menyembah. Ta'budu ta pakai ta imbuhan ta di awalan dia. Maka makna dia di uh, kamu menyembah atau dia perempuan menyembah. Na'budu Na pakai imbuhan nun di awalan dia. Makna dia adalah kami menyembah. Jadi kalau fiil mudhari' dia ada imbuhan dia, imbuhan ni sebagai simbol dia. Imbuhan dia apa dia? Ya, hamzah, ta dan nun. Selalunya kalau saya singkat adalah anaitu, hamzah, nun, ya, ta, anaitu. Kalau disingkatlah mana-mana tuan-tuan dan puan-puan boleh singkatkan jadi senang nak hafalkan. Jadi ham ya, hamzah, ta dan nun. Ah ha, itu Uh, di antara imbuhan. Jadi kalau kita terjumpa imbuhan ni boleh kita memudahkan kita nak tentukan senangkan kita nak tentukan yang ini fi'il mudhari ke tak. Jadi tengok daripada imbuhan tu juga. Jadi dah sampai yang imbuhan ni. Jadi uh, nanti di kaedah terpilih nombor 9, kaedah terpilih nombor 10, kita akan belajar lagi untuk menyatakan yang mana satu fa fa'il atau pelaku ni kita ada, ada ada lagi tajuk khas dia. Jadi sekarang ni yang kita tahu pertama adalah yang paling penting kita tahu pertama adalah fa'il atau kata kerja dia ada yang nyata, ada yang nampak, ada juga yang tersembunyi macam ni. Ha, itu yang pertama. Yang kedua adalah fa'il dia terletak letak fa'il ni atau pelaku ni, dia terletak selepas kata kerja. Kalau kita tengok sekarang ni nak budu sele uh, an'am an ini kan an'am ha, kan kata dasar dia nun nun ain mim ini kata dasar dia ha, selepas kata dasar ni ni bukan lagi ini ni adalah fa'il dia selepas dari kata kerja tu adalah fa'il jadi ta ni sebagai fa'il dia pelaku dia kalau sini ni ain ba dal selepas dia tak ada apa-apa Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ha, jadi tak ada fa'il dia, tersembunyi dia. Ih siratal mustaqim. Ha, itu pun tersembunyi juga. Nun tu jadi apa, Sat? Ada nun kan? Ihdina dina. Ha, ini ni nanti, ini nak kata ganti nama yang bukan sebagai fa'il. Bukan sebagai pelaku. Itu ada tajuk khas dia di kaedah terpilih nomor 10 kalau tak silap. Nanti ada kaedah terpilih lain yang akan menjelaskan yang ni. Ha, yang sekarang ni yang paling penting kita tahu adalah bahawasanya pelaku ada dua ada dua jenis. Yang pertama pelaku yang nyata, yang kedua adalah pelaku yang tersembunyi atau tak nampak, tak nyata langsung. Ha, jadi ada dan letak daripada pelaku tu dia selepas kata kerja. Boleh kita tengoklah contoh kita ambil yang di sini ni. Ni pada surah Yasin. Surah Yasin. Surah Yasin nampak? Okey. Wa idza Khila amfiku, Anfiku ni kata kerja ni ha, Anfiku ni kata kerja amaran ha, amfiku. ha Yang waw tu Itu adalah fa'il dia Kan selepas kata kerja tu ha, Kata kerja dia lah Anfa Hamzah, Nun, fa, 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 dan Qaf Itu kata kerja dia Waw tu adalah pelaku dia ha, makna dia kamu infak kal, kalian infakkanlah kalian infakkanlah mimma ha, razaqakumullah ini Allah ni sebagai pelaku dia ha, jadi semua pelaku tu kalau kita, kita tengok pelaku terletak selepas kata kerja ini kata kerja ini pelaku ini kata kerja ini pelaku ha, jadi letak dia macam tu qala alladheena kafaru ini kata kerja ini pelaku wow ni maka berkatalah orang-orang kafir kata kerja pelaku alladziina lil ladziina aamanu an nut'imum man law yasha'u Allah at'ama in antum illa fi dolaling, fi dhalalin mubin jadi kata kerja, kata, kerja, kata kerja lepas tu pelaku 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 yang pakai baris bawah ni pelaku dia kalau yang ni macam mana nutaimu ni merah tapi tak ada baris dia nutaimu tak ada macam ni kan kafaru Wow ni ada baris Lepas tu amfiku Wow ni ada baris Rozaqa Allah ni sebagai fa'il dia Ada baris dia Bawah dia Tapi Nut'aimu Nut'aimu tak ada baris Selepas dia tu yang Yang jadi Baki baris bawah Nut'aimu Maknanya dia tak ada fa'il sini Tak tampak fa'il dia Tersembunyi fa'il dia Ah, Nota'imu ni sama dia macam ni Nak budu ni Sama macam nak budu ada nun nun ni menyatakan uh, menyatakan fi'il mudo mudhari ada nun kan nampakkan tanda fi'il mudhari dia tapi fa'il dia tersembunyi sama dia tersembunyi maknanya kami ha jadi kami dia kami berikan makanan kami beri berikan rezeki kan dia ha, jadi itu uh, yang paling penting yang kita fahami pada kaedah terpilih nombor 8 jadi kaedah terpilih nombor 8 ni menceritakan semua kata kerja sudah berpunya. Sekarang kita nak bahagi uh, fa'il atau yang berpu, yang uh, fa'il atau pelaku dari setiap kata kerja itu kepada dua. Yang pertama yang tersembunyi uh, yang yang nampak atau nyata, yang kedua yang tersembunyi. Yang ke, yang poin kedua yang mesti kita tahu adalah uh, pelaku atau fa'il letak dia selepas kata kerja. Jadi kalau dalam bahasa Melayu tu macam memukul dia tapi kalau bahasa kita melayu kan dia memukul tapi dalam bahasa arab memukul dia pelaku dia terletak selepas kata kerja ha jadi itu saja mengenai penjelasan kita boleh tengok di sini latihan di latihan ni boleh kita kerjakan sedikit saya tunjukkan ini latihan ni boleh kita kerjakan di rumah jawapan dia jawapan dia yang betul ya ada di belakang wadrib lahum. Yang merah ni kata kerja ni. Wadrib lahum. Ha, ni mana ni pelaku dia? Pelaku atau fa'il dia? Ha, lahum ni, ni bukan fa'il. Ha, ni kita cari. Ja'aha arsalna fakadzabu. Jadi kata nak terjumpa yang merah itu kata kerja. Jadi mesti ada fa'il di sana. Mesti ada pelaku. Jadi setiap kata kerja mesti ada pelaku. Kita cari. Ini juga Sini wadrib lahum. Mana fa'il dia? Mustatir ke zahir. Mustatir ni makna dia tersembunyi. Mustatir yang bawah ni semua tersembunyi makna dia. Zahir ni nyata. Zahir nyata. Jadi kalau contohlah idrib. Ini makna wadrib. Ini maknanya pukullah. Amaran. Aa, amaran. Fa'il dia atau pelaku dia nyata ke tak nyata eh, tersembunyi ke nyata tersembunyi ke nyata idrib ah ha, idrib ni tersembunyi sebab tak ada tak, tak ada kata ganti nama ataupun kata nama selepas dia yang menyatakan sebagai pelaku sini makna dia pukullah engkau pukullah ha, jadi itulah latihan-latihan so dia boleh kita kerjakan sendiri-sendiri di rumah dan ini jika tuan-tuan dan puan-puan belum dah faham sebab kata ganti uh, kata pelaku ni kita akan sambung lagi di kaedah ke-9 dan ke-10 insya-Allah. Jadi sekarang ni cuma nak gambarkan saja macam mana pelaku tu atau fa'il dalam bahasa Arab. Jadi pelaku atau fa'il dalam bahasa Arab terbagi dua ini saja. Jadi kita sekarang ni nak tahu pelaku yang nyata dan pelaku yang tersembunyi. Dan yang kedua adalah letak daripada pelaku tu selepas kata kerja. Itu saja poin dia. Insya-Allah nanti di level 9 10 kita akan hadamkan lagi insya-Allah. Mohon maaf atas segala kesilapan dan kekurangan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih uh, Ustaz aku. Jadi uh, tuan-tuan, uh, puan-puan yang dihormati sekalian Kita nak belajar bahasa Arab Bahasa Arab uh, Memahami Al-Quran Memang uh, banyak ujian uh, Memang banyak-banyak sangat ujian. Jadi dalam usaha kita untuk menghayati pengajian ini, kita mesti lakukan beberapa pengorbanan. Pada asalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawa agama Islam ini melakukan dakwah. Asalnya banyak sahabat-sahabat yang mulanya menentang. Ini semua kerja-kerja iblis. -kerja kerja kerja iblis tapi banyak bersabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayangkanlah 13 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa agama di bumi Mekah tapi sebenarnya akhirnya setelah banyak melakukan pengorbanan Allah Subhanahu taala memerintahkan mereka hijrah hijrah itulah lagi banyak pengorbanan terpaksa berkorban nyawa har Keluarga dan segala-galanya betul-betul Islam itu tersebar sepuluh ha, seluruh dunia hanya memakan masa sepuluh tahun. Jadi tuan-tuan kita nak belajar bahasa Arab Al-Quran ini melmelurkan banyak perubahan. Kita kena yakin yang ini sangat-sangat mustah. Ha, syukur kita Alhamdulillah macam-macam ramai ustaz-ustaz sekarang ni oleh kerana ha, suasana ha, tidak mengembirakan COVID-19 ha, jadi banyak ha, banyak diadakan kelas-kelas tajwid, kelas-kelas tauhid online kelas-kelas ha, kelas -kelas fake dan kita mengusahakan kelas belajar bahasa Arab Al-Quran ini adalah program kita bersama tuan-tuan ini adalah program yang mana tuan-tuan, puan-puan semua kena main peranan. Kerana apa Allah SWT memilih bahasa Arab untuk menurunkan Al-Quran. Al-Quran itu adalah panduan penghidupan kita. Jadi sangat-sangat musak kita kena yakin. Anak-anak kita, ahli keluarga kita, saudara mara kita, jiran-jiran kita semuanya perlu Perlu sangat-sangat mempelajari bahasa Arab Al-Quran Agar anak-anak kita, saudara mara kita semuanya InsyaAllah ha, dapat menghayati, memahami Al-Quran Dan terpilih untuk menjadi anak-anak yang soleh Menjadi orang-orang yang beriman, bertakwa Kita pelan-pelan kena banyak bersabar Jadi bagi mereka-mereka yang bijak itu kita nak belajar bahasa ni lain kita mestilah usaha membeli bukunya mesti ada buku tak ada buku susah sikit bila dah ada buku kita kena organise di rumah tu panggil anak-anak suruh duduk nah biar budak-budak yang kecil-kecil pun suruh je duduk kita latih diri kita untuk mengajar bila kita mengajar lagi cepat kita dapat tangkap kita mengajar cakap-cakap sorang oh, Kalau tak ada pelajar apa tak apa kita cakap sorang-sorang jadi itu adalah usaha-usaha kita untuk kita mencapai kejayaan. Kemudian kita boleh juga lah. Kita ada teman, kita buat grup. Grup kita sendiri. Apa yang belajar ni kemudian kita buat sendiri, buat sendiri. Jangan kita tunggu kita dah, dah, bijak baru kita nak belajar. Ada. Apa yang belajar hari ni, malam nanti kita buat muzakarah panggillah anak-anak kita saudara mara kita sahabat-sahabat kita, kita buat grup grup zoom ataupun google meeting macam-macam <laughs> kita usah kita latih, paksakan diri kita kita usah betul-betul insyaAllah, pasti kita akan dapat kejayaan baik, untuk akhirnya kita aa, pergi ke, kerana buku ini ada tiga bahagian, bahagian pertama tadi aa, Usai Agung dah ambil, iaitu Bahagian kaedah mudah dan terpilih bagi memahami perkembangan kata dasar. Dia ada 20 kaedah terpilih. Kemudian, bahagian 2 tadi pun Ustaz Farid dah ambil. Iaitu kamus kata dasar akuan. Sekarang, kita masuk ke bahagian ketiga. Pengukuhan. Ha? Pengukuhan iaitu senarai perkataan berlawanan ke makna dalam satu-satu ayat. Senarai perkataan serti dan sebagainya. Dipersilakan Ustaz Farid.

220 ni kita lihat pada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10. Ada perkataan asyuhu. As ha? Eh? Syuhu maknanya bakhil kedekut. Al-bukhlu bakhil kedekut. ad dannu bakhil kedekut. Ha. Ini mana sinonim? Dalam dalam Suratun Nisa Allah Ta'ala ceritakan tentang اه صفات ورا بوليغامية وان امرأة خافت من بعلها نشوزا او اعراضا فلا جناح عليهما ان يصلحا بينهما صلحا والصلح وَالسُّلْحُ, والسلح خير وأحضرت الانفس الشحس ديرينا سي تما تما اوكي okay. الظن ظن من بخيل وما هو على الغيب بضنين تلمسرة تكوير juzuk ke-30 iza <tik> syamsuku kuwirat ha bawah tu dari akhir ayat tu ada wama huwa alal ghaibi bukanlah nabi itu orang yang bon bon ini makna bakhil ke dekat bakhil ke dekat itu makna bon jadi dalam kiraat lain dia tak panggil dhanin wa ma huwa ala al ghaibi bi dhanin dha bi dha wa ma huwa ala al ghaibi bi dhanin sebab apa tu dha ha, dha ni dengan dot sifat isti'ala lah tebal ha? kita panggil mutaqaribah mutaqaribatul huruf harf huruf dekat lah ha sebahagian kiraat dia baca wa ma huwa ala al-ghaibi dhanin. dhanin tu makna orang yang disangka yang ditomah yang ditohmah yang diberi tomahan jadi sebenarnya nabi apa yang disampaikan daripada Allah mengenai beberapa berita berita-berita daripada Allah tak ada tomahan tak ada tidak ada tomahan kepada nabi semua benar wa ma huwa ala ghaibi bukan makna tamahan dha maksudnya dhanin maksudnya bakhil nabi bukanlah orang yang bakhil apa itu bakhil maknanya ada beberapa perkara ghaib Allah Taala bagi tahu nabi eh? dan nabi tak kedekut dia akan bagi tahu semua apa yang diperintahkan kepada dia berbeza dengan ahli nujum al kahin ahli nujum ni dia tahu juga perkara ghaib tapi bukan tahu yang benar tahu daripada syaitan daripada jin jin bagi tahu kat dia dah tipu dah campur dengan pelbagai tipuan 99 tipuan dah bagi tahu kepada kahin tukang nujum ha, tukang nujum kemudian tukang nujum bagi tahu kat dia Ah ha, bila dia dah bagi tahu kat tukang tilik ni tukang tilik nak bagi tahu orang kena ada upah ha, ada kena ada pengeras pulut kuning duit ayam seko dan sebagainya lah ha, jadi untuk nabi tak ada nabi bukan macam tu ha. kemudian itu satu perkataan yang kita tengok dalam buku Ustaz Wan Rosli yang dan kita sambung lagi tambah buat tambahan 220 tu buat tambahan bawah nota perkataan ad-dalwu dan juga az-zanub bukan zunub Zunub dosa eh az-zunubu dosa az-zanub az-zanub ad-dalwu dan juga az-zanub makna sama bekas eh baldi timba baldi ah ha, jadi kalau kita lihat dalwu pun baldi zanub pun bekas baldi juga Ha, tapi ada perbezaan tau. Kita tengok lah surah Yusuf ayat ke-19. Fa'adla dalwahu <tell> qala ya bushra hadha so, so, ada seorang yang mencari air. Saya, saya satu ruk, kelompok, dia campakkan baldi dia dalam telaga. Campakkan. Bila campakkan baldi dalam telaga, adakah baldi dia berisi? Baldi kosong lah. Ha, jadi maksudnya dalwah di sini maksudnya baldi kosong. Ha. Tapi kemungkinan juga dia boleh juga makna baldi yang penuh. Jadi dia ada dua kebarangkalian makna dari segi makna. Ad-dalwu dalam surah Yusuf ayat 19 itu makna baldi kosong. Kakak baldi penuh nak campak dan pergi. Kita nak ambil air mesti baldi kosong. Jadi maksudnya baldi dalam surah Yusuf itu baldi kosong. Tapi ada kemungkinan ad-dalwu juga makna baldi yang penuh. Tetapi bila sebut tentang ai zanub dalam surah tu az-zariyat ayat yang ke-59 eh fa innal ladzina zalamu zanuban mithla zanubi ashabihim zanub zanub maksudnya bekas yang mana tak dapat tidak mesti kena penuh ha, itu perbezaannya bekas kosong tak baldi kosong timbul kosong tak panggil dia zanub dia panggil adalu Ad Ha, sebab dalwa ada dua makna, bekas kosong dan juga bekas yang berisi air. Tapi bila sebut zanub adalah bekas yang pasti berisi. Ha. Ya. Al-zanub ini, dia muzakar pun boleh, Mu'annas pun boleh. Ha, kalau muzakar, zanub juga. Mu'annas pun zanub, jadi takkan jadi zanubah. Okey. Kemudian, Al zanub ini, dia bekas. Kalau kita lihat terjemahan sesungguhnya bagi orang-orang yang zalim, ada zanub ada bekas seumpama bekas jadi zanub ni maknanya diistiarahkan ha itu dalam bab balaghah pulaklah kita panggil istiah kita uh, pinjam kata pinjam kata asalnya katanya baldi tapi dipinjamkan menjadi terjemahannya bahagian ha ada bahagian bagi orang zalim ada bahagian dia okey kemudian kita lihat juga perbezaan perbezaan apa tu antara al ahdu Tulis eh Dekat muka surat 220 bawah tu Al-Ahdu Dan juga Al-Wa'adu Dan juga Al-Aqdu Tiga-tiga makna sama Al-Ahdu makna janji Al-Wa'adu makna janji Al-Aqdu makna akad Akad janji tak? Ya? Ha? Akad jual beli Janji nak jual dan beli Akad lah Akad jual beli Makna sama Sebenarnya ada perbezaan yang halus tau Al-Ahdu eh, Dia maksudnya perjanjian yang perlu disempurnakan Nampak eh? Al-ahdu a'in ha-dal. Ha, dal, ha tebal. Ha. Maksudnya, perjanjian yang perlu disempurnakan. Kemudian, Al-ahdu ni dia perjanjian yang perlu dipelihara, dipeliharai. Dijaga. Ha, dijaga. Dan juga perlu beriltizam. Apa iltizam? Makna konsisten dengan janji dia. Ha, sebab itu kita panggil orang kafir, eh, yang masuk dalam negara Islam. Eh, dia ada satu perjanjian negara kafir orang orang yang di negara kafir dia boleh masuk ke negara Islam. Tapi dengan perjanjian itulah dipanggil sebagai kafir muahid. Dia ada banyak istilah eh, kafir harbi, kafir muahid, kafir zimi, kafir mustamin. Macam-macam lah jenis kafir tapi salah satunya kafir mu'ahid Sebab apa dia, negara dia ada hubungan diplomatik yang baik Dengan negara Islam tu dipanggil sebagai mu'ahid ha. Sebab tu dalam Quran kata Dalam suratul Isra Ayat 34 Wa bil ahdi Kamu sempurnakanlah janji ha. Mana janji ni Janji yang perlu disempurnakan Itu dipanggil sebagai Sebagai ahdu Haa dalam dalam surah Al-Maidah ayat pertama. Ya uh, ayat pertama ya ayatul ladzina amanu wa bil aqd. Au tu aqd jamak pada aqd nanti kita bincang lepas ni. Yang kedua adalah al wa'du. -Wa wa'du pun janji. Wow, ain dal janji juga eh. Ha, tapi janji yang perlu dilaksanakan. Ha. Sebab itu kalau kita panggil al ahdu siapa yang tak sempurna janji? Dia dah janji satu negara dengan satu negara dah buat perjanjian. Tiba-tiba satu negara telah langgar janji, telah cabuli janji. Kita panggil apa cabuli janji? Naqdul Ahdi. Nun qaf dot. Nun qaf dot. Naqad naqdu al ahdi. Mencabuli janji, melanggar janji. Tapi untuk al-wa'ad, wa'adu, janji, kita tak panggil naqdu, kita panggil akhlafa. Sebab tu Nabi kata, Ayatul munafiqi thalasun. Tanda orang munafiq tiga. Iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa. Dia janji, akhlafa. Dia mungkiri janji. Nampak? Itu mungkiri janji, akhlafa. Kemudian al-ahdu. Ha? Al-ahdu, bukan al wadu -wa al-ahdu, dia adalah janji yang selalunya yang disertai dengan syarat. Nah, disertai dengan syarat. Contohnya sekiranya kamu buat seperti ini seperti ini, maka bagi kamu seperti ini seperti ini. Sekiranya kamu buat seperti ini, maka aku akan buat seperti ini. Jadi maknanya janji yang bersyarat selalunya lah untuk al-ahdu ni. Sebab tu dalam Quran kita lihat dalam surah Taha. Dalam surah Taha ayat yang ke-115. Walaqad ahidna ila Adam min qablu fanasiya walam najid lahu azma Walaqad ahidna Sesungguhnya kami telah berjanji Allah Ta'ala telah berjanji kepada Nabi Adam Dah berjanji dah kepada Nabi Adam Nabi, apa yang janji dengan Nabi Adam? Allah Ta'ala lah beritahu Nabi Adam. Nabi Adam tak akan keluar dari syurga. Siapa yang masuk syurga tak akan keluar lah. Eh? Itu yang janji Yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Adam Itu panggil Ahdu Janji Tapi itu janji bersyarat lah Maksudnya apa? Wahai Adam kamu tak akan keluar dari syurga lah ha, Tapi selagi mana kamu tak makan pokok ni Al-Khuldi Nampak? Bila kamu makan Al-Khuldi Keluar dari syurga ha, Itu maknanya janji bersyarat Ahdu Ahdun Bila sebut Al-Wa'adu Al-Wa'adu ni kadang-kadang janji yang mana dia berwaktu kadang-kadang tak berwaktu tau Janji yang berwaktu Contohnya Ja'a wa'adu rabbik Ja'a wa'adu rabbik telah datanglah janji Tuhan kamu ha. Itu berwaktu lah ha, Taklah janji Waktu sekian-sekian Dalam surat Isra ada sebut Fa'idha ja'a wa'adu ulahuma Nampak? Itu janji yang berwaktu Okey Ada juga al-wa'adu Janji yang tak berwaktu tau janji yang tidak berwaktu. Contohnya apa? Kita katakan wa idza wa'ada Zaidun akhlafa. Zaid ni bila janji mesti mungkir janji. Bila waktu dia? Tak bagi tahu waktu. Zaid bila janji mesti mungkiri Ha. Jadi maksudnya tak berwaktu. Waktu bila yang dia mungkir tu? Tak ada dia bila-bila janji pun dia akan mungkir. Nampak tak? Itu maknanya untuk wa'ad, wa Kemungkinan ada waktu, kemungkinan tak ada waktu. Tapi al-ahdu Maksudnya satu perjanjian yang selalu yang bersyarat. Sama ada syarat tu secara zahir disebut ataupun secara yang tersurat, eh, yang tersirat, yang tersembunyi. Nah, yang terakhir yang ketiga adalah al-aqdu. Al Aqdu pun janji dengan akad. Kita panggil akad nikah. Sebab apa akad nikah janji suami isteri kena laksanakan tanggungjawab tunai, tanggungjawab. Tunai ke tanggung-tanggungjawab? Al-aqdu. Sebab apa dipanggil akad sewaan, akad jual beli? Itu dipanggil janji janji yang termeterai yang tidak akan kita panggil tak akan dicabuli Ha. Jadi al-aqdu akad law, kalau kita panggil lawan kepada akad, kita panggil uh, mencabuli akad. Kita panggil apa? Naqidul aqdi. Naqid, naqid. Ha. Ataupun hilul he aqdi. Ha, mencabuli akad. Ha. Akad ni untuk pengetahuan tuan-tuan dan juga perempuan dia lebih kuat tau. Akad ni lebih kuat daripada ahdu. Ahdu tu dah kuatlah janji, tapi akad lagi tinggi daripada tu. Nampak? Lagi tinggi daripada tu. Sebab tu Quran kata la yu'akhidhukum Allahu bil lawfi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul pada ayat ke-89 dalam surah Al-Maidah. Allah Taala tak azab kamu, tak seksa kamu lah dengan sebab apa? Dengan sebab ter, terlepas cakap pada sumpah, terlepas lidah. Sumpah ter, terlepas. Tapi Allah Taala akan azab kamu bima aqattumul aiman. Dengan sumpah yang kamu betul-betul berazam sumpah kemudian kamu langgar nampak tak taaqadtumul aiman dalam suratul maidah ayat 89 suratul baqarah pun ada dekat juzuk 2 eh 8 lais satu muka surat eh 7 lais satu muka surat 7 lais satu muka surat ha jadi ayat atas sekali itu pun uh, maknanya akad yang mana betul-betul dia nak bersumpah itu yang akan diazab kemudian dilanggar yang terakhir untuk hari ini insyaAllah Yang terakhir Minta saya ruang Yang terakhir Tiga perbezaan Ataupun empat perbezaan yang sangat penting lah untuk hari ini insyaAllah Yang pertama dipanggil Al-Khata' al Al-Khata' salah Yang kedua Al-Ghalat Al-Ghalat pun salah Yang ketiga Al-Lahan Lahan pun salah Lahanun salah Yang keempat Al-Zalal Zalal Zalal pun salah Okey Sekarang kita lihat Al-Khata' Khata' ni al -Khata Maksudnya dia nak satu benda tapi dia terbuat satu benda yang lain Contohnya dia nak buru burung Tiba-tiba terkena orang Terburu, terkena peluru kat orang ha, Jadi itu tersalah Itu kita panggil khotak ha. Jadi bila sebut khotak ni Dia boleh jadi perbuatan, boleh jadi perkataan Nampak? Dia boleh jadi apa? Perkataan dan juga boleh jadi perbuatan jadi bila sebut tentang khotok, khotok tu salah. Lawan dia apa? Lawan dia sawab. Khotok hamzah. Khotokun. Lawan dia sot waw alif ba sawab. Ha, sawab tu mana betul? Mana sahih? Betul. Sawab. Secara ghalib, kebiasaannya, eh, kebiasaannya, uh, kita panggil khotok ni dia maknanya tanpa uh, tanpa niat Tu, itu itu khotalah tanpa niat sebab apa kamu buat ni aku tersalah buat tersalah tanpa niat selalunya itu dipanggil khotak ha <coughs> dalam Quran dia kata apa tau rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana ha. Apa yang kami terlupa dan kami tersalah Kami tersalah dia tak kata kami segala salah sengaja Tak kami tersalah Ampunkanlah kami Jangan jangan azab kami Nampak? Mana biroi min roi riqasdin Tanpa niat Buat salah tu Ayat surah Al-Baqarah ayat 286 Ayat terakhir sekali lah Amanah Rasul tu Kita teng tengok Au akhtakna Itu khatak tanpa niat Yang kedua Dipanggil <coughs> Apa dia? Dipanggil gulat Rin Lam galat galat salah galat ni, ni meletakkan sesuatu pada bukan tempat dia salah tapi kita kena ingat galat ni kemungkinan salah di sisi pandangan orang tapi pada pandangan kita mungkin betul ha makna galat salah orang kata eh salah ni ni tempat ni buku ni tak sesuai letak atas ni itu bagi dia mungkin bagi kita betul bagi kita boleh ha nampak tak jadi galat uh, ghalatun kemungkinan salah di sisi pandangan orang lain tapi pada persepsi kita betul. Nah. Ha. Kemudian <coughs> yang ketiga. Ha. yang ketiga adalah al-lahan. Lahnu. Sebab tu dalam semayang kita ada lahan, lahanul khafi wa lahnul jali. lahanul khafi kesalahan tersembunyi. Lam ha nun. Lahanul khafi kesalahan sembunyi Tersembunyi Lahanul jali kesalahan yang jelas Okey Bila sebut lahan Lahanun Apa maksud lahan? Lahan ni maknanya pemalingan perkataan kamu daripada arah yang sebenar Sepatutnya sebut rin Dia sebut apa? Sepatutnya sebut ro Dia sebut ko Rin Bari atas sebut ro Dia sebut ko ha, Itu lain-lain eh. Sebab apa dia telah palingkan huruf rin kepada huruf qaf Tukar kan? Tapi lahan ni tak akan berlaku Melainkan dengan percakapan saja, Dengan perbicaraan Maksudnya dengan pertuturan kita panggil Kalau khotok kemungkinan perkataan Dan juga kemungkinan juga Perbuatan Tetapi untuk lahan Lahanon dia hanya khusus untuk Percakapan, pertuturan saja Tak akan berlaku pada perbuatan Nah, ha. Seperti mana firman Allah Ta'ala Allah Ta'ala kata dalam surah Muhammad ayat ke-30 Wala ta'arifannahum fi lahnil qawul Nampak? Fi lahnil qawul Pada salah percakapan Tak kata fi lahnil Fi fi'il fi Tak ada ha. Jadi menunjukkan pada percakapan sahaja Kemudian uh, azzalal. Uh, azzalal ni makna uh, Al-Iqtirah Iaitu tidak tetap lah Tak tetap eh Uh, makna tak tak tetap tergelincir lah tergelincir salah juga tergelincir wa adamus sabat dan juga tidak apa tidak tetap mana dia tergelincir kadang-kadang jadilah ketergelinciran -ke tersebut dengan sebab perbuatan orang luar mana dia tergelincir dalam sesuatu kesalahan eh bukan disebabkan diri dia disebabkan orang luar boleh jadi itu nama zalal dalam Quran pun ada kita boleh rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat ke-209 juzuk yang kedua lima lain satu muka iaitu fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu fa anna Allah azizun hakim fa in zalaltum nampak zalaltum azalal ha, ni makna ketergelinciran dia tak tetap orang yang tak tetap berdiri tegak dia tak berdiri tegak kemungkinan tergelincir jatuh. Ah ha, jadi tergelincir ni keberke, berkemungkinan bukan daripada dia disebabkan benda luar. Berkemungkinan juga eh. Jadi itulah dia perbezaan empat perkara empat empat mana salah tetapi memberi satu justifikasi yang khusus eh. Ah ha, sebab kita lihat yang pertama khata'. Ha, yang kita bincang di khata' bercakap pun boleh salah perbuatan boleh salah kemudian khatak ni selalu tanpa niat secara ghalib ni tanpa niat yang keduanya kita panggil al-ghalat ghalat ni persepsi orang salah kemungkinan diri kita kita kata betul ghalat ha. kemudian yang ketiga kita panggil apa tadi al-lahan lahan khusus untuk pertuturan sahaja yang keempatnya adalah az-zalal zalal ni untuk apa untuk keteligenciran kemungkinan bukan daripada dia daripada orang luar. Ha, itu perkataan sinonim tuan-tuan boleh tulis dalam muka surat 220 tambah lagi bawah tu. Itu semua makna yang muradif sin sinonim. Cukuplah setakat ini mudah-mudahan kita serahkan moderator uh, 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 diskusi kita ni kepada moderator. Baik, terima kasih Ustaz Farid. <coughs> Jadi tuan-tuan puan-puan sangatlah musa kita catatkan apa saja yang telah kita pelajari kita catat kita ulang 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 baca balik ha? sangat musahab cara teknik kita nak menguasai pengajian kita ini sangat-sangat musahab sebaik-baik kalian ialah orang yang belajar dia belajar itu belajar al-Quran dan kita menyampaikan jadi bila kita dah belajar kalau kami di sini di sekolah tafiz ni pagi semuanya pelajar-pelajar ha? belajar Kemudian malam tu ada sesi muzakarah. Sesi muzakarah ni sangat musahab. Ha, mereka bersama-sama usaha untuk mengulang. Ha, ada di antara mereka tu, yang mana yang faham dia akan cuba mengajar. Yang mana yang lain pun dia akan muzakarah, dia pula akan sampai dia akan ajar. Jadi tidak ada teknik yang baik Itulah teknik yang sebaik-baiknya Kita dalam rumah kita pun begitulah juga Kita panggil anak-anak kita ha, mara kita yang hidup dalam rumah Kita ajak mereka Kalau tak ada tak apa kita ajak Mereka buat apa nama apa nama Video conference lah sama ada Google Meeting dan sebagainya. Jadi kita macam mana kena teruskan usaha lah. Usaha Sa dah jelas banyak kali. Ini apa yang kita belajar ni adalah kita belajar uh, bahasa Arab Al-Quran. Tetapi Ustaz Agung ini dia ada satu buku yang dia sendiri telah menyusun, iaitu bahasa Arab komunikasi. Ini akan uh, lebih uh, lebih uh, rancak lagi lah bila kita masuk ke buku ni. Insyaallah berdoalah sama-sama uh, supaya kita dapat membuka kelas ini mungkin dalam seminggu lagi kita akan buka kelas komunikasi kelas komunikasi ini Ustaz Agung pernah buat di surau-surau dia kalau betul-betul seminggu dua kali dalam masa dua bulan boleh habis tapi kalau kita buat hari-hari mungkin Allah mudahkan kita untuk kita menguasai komunikasi apa-apa pun selalulah kena ingat kita kena praktik kita kena bertakwa kita kena setiap masa bertakwa dan kita betul-betul kena berdoa kepada Allah Ha, kita disiplin... Kita kena praktik... Kita kena ulang-ulang-ulang bersungguh-sungguh... InsyaAllah... Apa yang kita tuntut itu... Pasti akan jadi mudah... Ha, jadi Ustaz Agong akan... Uh, buat kelas... Akhirnya kita sudahlah... Dah banyak, lama juga hari ini, ini... Jadi inilah... Kita kena banyak bersabar... Iblis memang tak suka ramai... Tapi kita yakin... Benda ini... Bila kita betul-betul bersabar, kita laku pengorbanan, akhirnya tak lama kita percaya program ini program kita bersama, bukan program kami. Program ini adalah program tuan-tuan, puan-puan, keluarga-keluarga tuan-tuan, puan-puan, semuanya. Ha, semuanya ambillah program ini agar kita jadikan ini program yang Allah suka. Kita buat bukan kerana kita suka. Kita nak cari perkara-perkara yang boleh mengembirakan seluruh ahli-ahli keluarga kita memahami bahasa Arab Al-Quran kerana Allah Subhanahu Wa Taala memilihkan bahasa Arab untuk menurunkan Al-Qurannya. Al-Quran itu adalah panduan penghidupan. Jika kita tidak dapat menguasai bahasa Arab Al-Quran, Mungkin kita tidak tahu, kita selalu duduk semayang pun kita tak tahu apa peringatan-peringatan, apa ajaran-ajaran yang disampaikan oleh Allah SWT untuk membawa kehidupan di dunia. Akhir sekali Ustaz Farid, sila kita berkati majlis kita hari ini dengan doa agar Allah mempermudahkan agar semuanya mendapat segala keberkatan, rahmat dan تريدان الله سبحانه وتعالى جواب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال اهل النار، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، الحمد لله رب العالمين.